Iqra 4 halaman 13. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mim sukun dibaca jelas, ditekan dan tidak boleh memantul. Contoh, lam sama dengan lam, tidak boleh dibaca lame, tidak boleh memantul. Am, im, lam, lim, lum. Kam, kim, kum. Ham, him, hum. Awalam, am, ruhu. Alaikum, alaihim. Zalikum, ro'auhum. Hamsan, jam'an. Ghadabi, fawqakum. Hamlan, kaidahum. Khomsatun, bainakum. Azimun, falahum. Suratun, haulakum. Hayatun, imriin. Sadaqallahul azim.